Oja. Rosa. Tak timbus timbus. Tak, dia tak nak makan pun. Nak makan keropok tu. Makan dah besar. We are live now in Kuantan. Say something, Biana. Something. What is it? Tengok, show here, show here. Oh, ada. Alah, tak letak situ, letak situ. Ketam. Isha. Tak ada, nak goreng. Mana dia goreng? Goreng? Baby, where's your ice cream, baby? Mana dah mati? Nah, nak dia kecil lah. Ih, dia kena. Spider. Dia laba-laba. Eh, kau jangan masuk, Spider lah. Kau kan mama kau dulu, kan? Isha, why you lah ni? Live. Jom mandi pantai. Jom. Cantik. Ayah. Ambil air. Ambil air. Ambil air. Ambil air. Say something. Ingat ni je. So, sekarang ni kita berada di Timor. Timor Bay, Sea View. Di Kuantan. So, kalau anda kalau yang nak datang sini, boleh je pergi ke IG dia ataupun Waze je. Tempat ni best. Tempat menarik, tempat baru lagi. Ari! Sampai jalan sini. Ni semua ready yang ambil gambar. Ni sibuk cari ketam. Ya, jahat. Ni crazy for ketam. Linda, dia normal. Linda, ketam. Mana ketam? Duduk. Crack. No. You can eat the crack. Alaya. Alaya, you can eat. It's nice. Dia orang dah main ketam dah kat sini. Tengok. Nice. Alaya. Hey. Alaya. Mika. Linda, kat sini tulis Timor Bay, Arza. Boleh try cari kepah dalam laut tu. Tak dalam pun. Dah balik milik boleh masak. Bestnya. Hantar kat sini boleh tanya. Hantar kepah tu sini boleh tak? Tolong carikan. Tolong carikan. Okay, siapa boleh carikan kepah, ketam ke apa-apa untuk Linda? Okay, tag kat sini. Kita bakar kat depan tu, okay?
Dah. Ya, dah no. Ojak pika. Sebab sama Rosie sampai. Kak ni, haa. Mama semua duduk semua anak menggambar. Jangan. Soal ni gempa. Ada anak dah. Say something. Like. Oh, hi. Tadi ketas, sampai doan. Semua duduk lah. Faster later. Say something. Kat sini, Timur Azal cakap boleh cari kepah, lepas boleh masak terus. Kepah besar ke? Tak tahu, cuba tanya. Kepah ke kupang? Tanya dah, nanti dia jawab. Cuba tanya, tanyakan. Sini ada kepah ke? Cepat-cepat gitu. Ke kupas? Udahlah bawa sini, kita buat barbecue malam ni. Tak apa. Tolong carikan. Buat barbecue malam tau, malam esok tak boleh. Oh ya? Tengah malam ni. Apa ni? Sini ada kelip-kelip? Kelip-kelip ada. Tu lah orang tu tengok malam ni. Malam ni? Ada orang mana? Kat depan ni kan dia kata kelip-kelip? Jom, ada tu je lah. Semua duduk, semua duduk. Okay, family photo. Ui, sakit sehari. Ha, Aisyah, dia cakap kepah besar-besar, kena rajin. Gagau, gagau apa? Oh, iya ke gaul? Gaul. Salah, kali yo. Hai Zamro, Aisyah and Diana. Hai. Tak boleh. Roger, Aisyah je. Esok ada Sandra cantik dia ke? Oh, ya. Kepah besar-besar. Dia ada flash tu, satu kali dia ambil. Adena, Basham. Akil. Apa? Ambil gambar. Oh, ambil gambar. Sorry. Okey. Jap. Akil. Sidang ya. Sidang. Apa lagi nak gambar? Cepat. Jap guys. Ambil gambar dulu. Sidang. Okey, sidang. Kasfi, ada es krim, ada es krim roti. Adena, pasta. Jap. Pasta. Yes, betul. Sit down, Alif. Arif, sit down. Sit down. Inilah kalau holiday ambil gambar family. Putri kan cakap 1, 2, 3. Photo time. Arif, cepat. T-Mobile. Alif, sit. T-Mobile. Alif, sit. Okay. Alif, duduk. Alif, sit down. Ya, Alif. Arif, suruh Alif. Okay, ready. Macam cuat. Duduk. Ini satu kali je. Anak dia. Ya. One time je. Ini one time je. Tak tahu. Excited. 3. Thank you. Kamera putri. Dah. Oh. Yang tu kamera satu kali je. Ha, ni banyak kali tak apa. Duduk. I lihat sit down first. Bang ajar kau eh. Eh, mana kaki kamu? Lagi tu. Tu? Dekat bantai. Oi, nak apa? Oh, itu. Rizki. Alright. Yeah. Belum lagi. Sit down. Tengoklah semua orang. Semua kelah kabut macam ni. Eh, macam mana benda ni? Apa tu? Tak tahu benda. Okey, tengok situ. Okey, one, two, senyum. Macam mana nak senyum? Pak, cepat pak. 1, 2, 3. Kau ngamuk. Laut dekat. Ribuan kali ni kat laut tu. Best family bonding. Yeah, best. Jom kita pergi pantai. Bawa phone Linda. Saya adalah anak buah Linda. Saya bawa phone dia hari ni. Jadi, sorry lah kalau aku langkabut ya. Hi. Yes, baby. Huh? Go. Mana? Jumpa. Jom kita jalan pergi pantai. Okay, we won't forget. Sekejap lagi kita tengok sunset dulu. Pandang. Here. Look here. Alif tengok sini. Lagi, bawa sikit. Kash, tengok sini dulu. Kash sini. Okay. Cepat.
Kenapa, kenapa baby? Macam kasut dia tu tak besar. Nak dia macam? Macam tu, kamera apa tu? Dia Fuji film. Oh, yeah, patutlah. Tak boleh banyak kali. Possible. Huh? Arif macam Arif. Arif? Arif. Alah, yeah, sunset ada side ke? Arif kat kat beach. Go, go. Yeah, your daughter. My daughter? Daughter? Main kat beach lah tu. Baba, baba at the beach. You want to go to the beach? I want. So, diorang kat sini lagi. Semua tengah. Macam live. Jom, jom kita pergi kat Linda balik. Itulah, suruh orang pegangkan phone. Habislah saya bawa phone macam sendiri. Tak boleh tinggalkan dia ni, seseorang. Thank you. Boys tengah cari crab. Ah, ambil gambar. Apa tu? Okay, okay. Kamu juga, dia memang sangat kanan lebih. Kau dengan dia sama sangat kanan, kenal tak? Tika, sekejap. Tika kena marah. Kau ambil gambar sangat kanan. Sama kan? Memang kita tahu cerita sikit. Okay, lebih okay, kanan. Kita orang. Ni aku kahwin dengan korang. Kita orang family suka bela adik angkat. Cik Zamarul dia bela adik angkat dua orang. Satu Mi. Daripada mana Mi? Mi, Mi orang Selangor. Orang Selangor, yang Pika orang Johor. Semua kira adik-adik kita orang lah. Sabar. Saya ambil masa nak dekat 2 tahun untuk praktis dia ambil gambar je. Sebab dia ambil gambar mesti sengit. Pening. Kan tadi suruh girlfriend dia ambil gambar, sengit. Suruh boyfriend ambil gambar, sengit dia sama. Dia lebih sebelah kanan. Dua-dua lebih sebelah kanan. Ini masalah dia sekarang. Tak tahu macam mana nak train lagi dah. So kira ada 2 lah. Adik angkat, yang satu lagi putri daripada daripada Johor juga. So Zamarul ni tiga. Ah, tiga lah. Kira putri, Pika, Mi. Tapi photoshoot. Tak, orang tengah live ni Linda. Linda ambil gambar dia. Dia train lah. Dia kenapa split sengit tangan? So ni dia, ni dia ni orang Pika. Ni Pika. Hai. Hai Pika. Yalah, Pika. Ambil gambar. Ini boyfriend dia. Ambil gambar. Sini dah. Okey, mana anak? Abang angkat dia. Alamak anak. Linda, Ana, ambil phone. Okey ni. Ah ni Mi. Sini dengan kiri sini kena sama. Pak. Zamarul tengah ajar. Kanan sama, kiri ni sama. Lama jugaklah dia mengajar ni. Kita ambil macam ni. Kan sini dah banyak. Sini tak ada hantu. Tak ada hantu, tak ada pokok yang perlu diambil. Okay, kenalkan ni my sister Anita Rafa. Say hi. Hi. Ni abang ipar saya Hamid Ghani. Sun Shower. Okay, ni Sheila Rafa. Hi. Also ni Mak Buyong. Siapa tak kenal tak tahulah. Eh, dah Buyong sangat dah. Ni dia punya cut line je. Ni Kela.
hati korang sengat ni. Penyengat. Tu anak Linda. Alif, jumpa ketam tak sayang? Dah jumpa banyak dah, Ma. Oh, betul ke? Wow. Ya. Mama kan, mama tak nak basahlah kaki. Pergi laut tak nak basah kaki. Alif, tak boleh swim. Tak, belum. Tak boleh swim foto. Aduh, dia dah swim kat situ. Baby swim tadi dekat swimming pool lah. Baby ambil ketam je, okey? Hai Syahir, Tasha. Kita orang dekat Kuantan. Kuantan. Okay, I'm wearing LR hijab. Semi instant shawl. Okay, so kalau pakai ni senanglah sikit nak berlari-lari ke apa kan. Hai semua. Okay, kita hari ni kita bawa family kita dan kita bawa kita punya fan number one fan club Linda Rafael family. Putri. Yeah. This is Putri. Yeah. All the way from Johor. Gigih dia datang sini. Dia akan teman Kak Linda sampai Ahad. Thank you Kak Linda. Thank you. Onsa semua. Wow. Ha, bawa diri je. Amin. Sekejap kita makan eh. Bawa diri je. Tapi dia kena ambil gambar kita. Tapi dia suka ambil gambar. Tak apa. Okay. So, macam Kak Linda cakap tadi, kalau ada yang yang tahu kat sini makan sedap kat mana, lepas tu si dessert yang sedap kat mana, bagi tahulah. So kita boleh looking forward datang tempat you all ke apa ke. Okay. Anak Kak Indah nombor 21. Oh, mana anak Kak Indah? Ariel mana lah Putri? Oh, there. Kejap, I ambil gambar dia orang. Dia tengah photoshoot. Sekejap eh. Ha tu. Sekejap, I lari. Exercise. Ariel. Ramai orang tanya, mana Ariel? Say hi. Isha. Isha pun orang tanya juga. Ni Isha. Dia pelakon baru. Isha Hamid. Ini Ariel. This is my son. Ariel. So, kejap lagi dia nak naik ATV. And this is Azrin. Adik kepada Hisham Hamid. Dapat kelapa pula. Ha, ni handsome boy juga tu. Handsome ni. Kita orang semua yang lelaki good looking, yang perempuan cute-cute, but semua still single and available. Cik Kak Indah macam menjual pula. Ikan bakar best kat mana? Kat mana ikan bakar best? Where is Diana? Oh, Diana there. Hello. Jendul pula nampak kepala. Jendul. Okay. Eh, apa ni? Hari nak ingat ambil? Cepat. Dia ambil gambar. Okay. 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 Angkat. Tolong. Angkat. Okay, siapa tahu makan sedap kat sini? Boleh tag kat sini. Makanan yang sedap, ikan bakar yang sedap. Nak tanya apa-apa kat kawasan Kuantan? Kat sini ada nasi dagang. Okey, nasi dagang yang sedap untuk esok pagi. Siapa tahu kat mana, sila DM. Okey, Zabaru nak makan apa? Just kidding, you know. Zabaru suka bergurau. Tak boleh gurau, duk surau. Adik, tak nak ke sana. Diana. Pergi drive kat Tanjung Lupor kak, dia kata. Kat situ sedap. Aku bukan kat Kelantan eh? Bukanlah. Okay. Ini anak saya, Akib. Nombor 3. AB, where are you? Cepat. Nanti bilik you tak ada orang duduk. Akib dia cakap dah besar dah Akib. Dulu tak jumpa dah jam 2 dengan dah jam 4. Oh okey. Okey.
Happynya dia orang dapat dapat apa? Dapat dapat spend time kat tepi laut ni. Rasa macam ketenangan. Sebab apa? Saya belajar daripada Datuk Seri Mahadi. Kalau kita tengok laut, tengok pokok, tengok laut, kita dapat pahala. Jadi banyak-banyakkanlah bercuti di tepi pantai ataupun di pulau-pulau dan menikmati kelebihan dan kelebihan kenikmatan daripada kebesaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita akan dapat dia punya impact tu. Macam mana kita nak terus istiqamah, terus membuat kebaikan kan. Amin. Bawa Alif punya tu. Alif. Alif punya tu. Saiman, say something. Pegang, ni live. Pegang. Hai. Tengok baca tu. Apa, siap. Jangan gerak-gerak, nanti dia pening. Tanjung Lumpur, sedap. Hello, selamat petang, hai. Say hi to Saiman. Okay. Okay, okay. Okay. Bye. Saya memang peramah. Tegur je. Orang tak tegur, saya tegur. Kan? Apa what say you? Dia memang peramah. Lepas tu orang tak senyum, dia senyum. Kan? Lepas tu kalau orang tak senyum balik, dia marah. Macam mana tu? Marah lah kan? Kita dah senyum, tiba dia tak senyum. Kan? Macam-macam, nak je senyum. Dari jauh kita dah, hai. Macam tu kan? Sekali dia tengok kita, dia tak senyum. Wow, ATV banyaknya. Itu yang daripada Ru tu. Alif tepi sayang. Okay, ini daripada ATV daripada Ru Beach Resort. Besok mungkin kita akan naik dengan diorang punya kat sini. Bestnya. Bestnya naik sampai hujung. Okeylah, jadi kita naik ke. Okay? Tu dipanggil. Cuba Papa tanya Pak. Sibuk je. Alif. Okay. Lamanya kita live. Ramai juga yang tengah live sekarang ni. Alhamdulillah, semua nak tengok pantai kot. Bukan tengok Linda, tengok pantai. Okay, insyaAllah kita orang akan. Allah, Papa, Ali jatuh. Ali jatuh. Allah dah jatuh. Tak berdarah pun. Tak berdarah, tak pelas sayang. Ada sakit. Sakit juga. Aduh. Dia sweet. Nak bagi chewing gum. Kata mulut poor baby. Ari. Dekat mana tu? Dekat Timur Bay ke? Papa Timur Bay apa? Timur Bay sini. Timur Bay. Timur Bay Sea View. Timur Bay Sea View. Baju ramai orang. Vietnam Roll Melaka nak. Boleh hantar tak? Vietnam Roll. Tak, dia nak hantar Vietnam Roll. Esok kita buat book today. Yay! Hantar. Ada sesiapa yang meniaga makanan kuih dekat area Kuantan yang sedap-sedap, boleh DM ataupun text sekarang. Kalau sempat, saya akan beli dan saya akan makan dan saya akan review untuk awak. Okay. Bukan saya je. Saya Aiman tolong review nanti. Dan Rafa tolong.
InsyaAllah Zamaru Hisham, Hisham Mamik is on the way here. InsyaAllah dia akan review untuk you. Tak bersih, biasa je. Kita bukan kat Melaka, kita kat Kuantan. Alah kesiannya. Siapa yang area Kuantan yang jual Vietnam roll, jual kuih-kuih, jual nasi dagang yang sedap, boleh pack sekarang. Belum makan petang lagi. Kita tengah nak fikir nak pergi makan kat mana, nak cari apa. Nampak Kak Linda kat Hoi In. Hai. Yes, Kak Dana pun ada tadi. Kak Dana mana? Dana mana? Oh, Dana sana tepi laut. Sarah Thai Kitchen, please try. Kat mana Sarah Thai Kitchen? Esok tengok sunrise cantik dia cakap kat sini. Tengok dia orang main. Kash, you mandi laut ke? Oh, mandi laut. Selamba je. Mandi dengan siapa? Seorang. Kash, siapa dia mandi? Ari. Papa kena ada, tak boleh. Ari, Ari jumpa crab. Okay, crab, crab. Go, go, go. Cepat, Ari. Kesian dia. Excited. Kita tak pernah jumpa crab ke selama ni? Anak saya tak pernah tengok crab. dia pernah tengok crab yang besar tu, yang kita makan tu dia pernah. Tapi crab yang gerak-gerak kecil ni first time. So dia excited sangat. Sian dia. Try Mustafa Cendol. Okay, Mustafa Cendol tu kat mana? Ha. Kita orang ni tak familiar sangat area Kuantan ni. Indah dulu masa muda-muda selalu pergi Kuantan. Sekarang dah tak ada, lama dah. Tak boleh makan. Kepah boleh. Dia suruh cari kepah. Nak nak mandi apa ni? Siapa? Siapa? Ada air jumpa. Dia ada. Yang dia bawa tu. Mas kejap. Mas 2 minit. Pak nak mandi rasa sejak air laut. Bawa sekejap. Sekejap. Topi buka. Topi buka. Okey. Papa, tak boleh. Alif. Tahu, Alif tak boleh macam tu. Pak sini, OPI pegang. Yuk, yuk, larilah. Lari, lari, go, go, go. I risau lah. Kak Inah ni cepat risau. I cannot. Risau anak lari kat laut. Cepat, yang. Ambil ambil kat, anak Kak Inah. Jana, orang cari kau. Siapa? Nia, fly. Kenapa? Nak eh? Cakap hai. Eh, salah. Ah, hai. Hai. Mama. Tengah kat laut. Kat mana? Eh. Anak pula lari sana. Boleh kat sungai. Papa, papa, cepat, pa. Pa. Pa laju. Pa. Bukalah kasut. Allah. Bapak dia pun slow motion. Pa cepat. Risaunya aku. Tak, sebab dia too excited. Anak terlalu excited. Kejap eh. Kejap tengah live. Kak punya bateri ni dah merah. Tak ada saja. Tak apalah, kita off.
Okay, kita tengok eh. Tapi don't put villa tu. Kasi mumpat. Anak ayah kuat mumpat juga ni lah. Dua orang ni lah. Tahu je gosip-gosip. So, anak tak boleh tengok laut. Dia too excited. So, kita tak nak lah. Dia pergi seorang-seorang kan. Kenapa? Ali jangan. Pa, tengok pa. Kak ni yang pakai gelang tu. Pula. Pakai jaket keselamatan tu sikit. Indah rahol risau. Tuan jap sayang, telefon ni tak jatuh air pula. So, orang dekat ni ah. So dia orang tak dah lama tak pergi laut. And then dia dapat tengok laut ni, dia dah macam too excited sangat. So kita pula yang macam panik. Pa. Okay, nanti kita jumpa lagi ya semua. Nanti siapa-siapa yang tahu makanan sedap kat sini, boleh tag Linda cepat, okay? Hi, 14. Kau macam thank you, dek. Rasanya hujan dah kot. Okay, assalamualaikum semua. Nanti kita live lagi, okay?